Salam sejahtera murid semua. Apa khabar murid-murid cikgu? Saya Cikgu Christina. Pada hari ini, murid-murid akan bersama-sama cikgu mempelajari satu topik yang menarik bersama-sama. Pada sesi kali ini, kita akan belajar tajuk pantun. Tahukah murid-murid pantun tercipta lebih awal daripada masyarakat yang pandai membaca dan mengira? Tahukah murid-murid bahawa pantun terdiri daripada 2 kerat, 4 kerat, 6 kerat, 8 kerat, 10 kerat dan 12 kerat? Menarik bukan? Teruskan setia bersama cikgu. Banyak lagi info menarik berkaitan pantun yang murid-murid akan ketahui selepas ini. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada silap dan salah, jangan disimpan di dalam hati. Pernah dengar lafazan pantun ini, murid-murid? Pasti pernah, bukan? Indah dan santunnya bait-bait pantun tersebut. Murid-murid, seperti yang cikgu nyatakan pada awal pelajaran tadi, pada hari ini kita akan belajar tentang pantun. Apakah itu pantun? Pantun merupakan puisi lisan tradisional masyarakat Melayu sejak zaman berzaman. Tahukah murid-murid, pantun telah wujud sebelum masyarakat tahu membaca dan menulis lagi. Menarik bukan? Sebelum kita meneruskan pelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin menerangkan 3 objektif pelajaran kita terlebih dahulu agar murid-murid dapat mengenal pasti aspek yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Cikgu berharap selepas pelajaran hari ini, murid-murid dapat 1. Mengenal pasti pembayang dan maksud pantun. 2. Murid dapat melafazkan pantun dengan sebutan dan intonasi yang betul. Dan yang ketiga, murid dapat melengkapkan pembayang dan maksud pantun. Baiklah, kita akan meneruskan pelajaran kita pada kali ini. Seperti yang cikgu terangkan sebentar tadi, pantun merupakan puisi tradisional warisan zaman berzaman yang mempunyai bait-bait kata yang indah dan penuh dengan kesantunan bahasa. Pantun dibina dengan menggunakan rangkap kata yang sangat indah dan telah lengkap daripada aspek maknanya. Dalam satu rangkap pantun terbahagi kepada 2, iaitu bahagian pembayang dan bahagian maksud. Bagi pantun 2 kerat pula, baris pertama adalah pembayang dan baris kedua ialah maksud. Bagi pantun 4 kerat, baris 1 dan 2 adalah pembayang, manakala baris 3 dan 4 ialah maksud. Rima atau bunyi akhir di hujung baris adalah sejajar. Bagi pantun 2 kerat, rima akhir dalam bentuk AA. Bagi pantun 4 kerat pula, rima akhir berbentuk AB-AB. Setiap baris dalam pantun mempunyai 4 hingga 5 perkataan. Setiap baris dalam pantun hendaklah mempunyai 8 hingga 12 suku kata. Mari kita lihat apakah peranan pantun dalam masyarakat. Murid-murid, pantun merupakan puisi tradisional yang masih kekal hingga ke hari ini. Antara peranan pantun dalam masyarakat ialah untuk memberikan nasihat. Memandangkan perkataan untuk membina pantun dipilih dengan teliti dan juga bahasanya amat santun, maka nasihat atau teguran menggunakan pantun dianggap tidak menyinggung perasaan orang yang menerima teguran. Contoh pantun yang memberikan nasihat ialah berjalan-jalan ternampak kedidi, sambil berjalan mengutip senduduk. Elok diikut rasmi padi, makin berisi makin tunduk. Maksud pantun ini ialah semakin berilmu seseorang itu, semakin tidak sombong dan semakin merendah diri. Ini merupakan sikap yang baik, bukan?
Selain itu, pantun juga berperanan sebagai medium untuk menyampaikan penghargaan. Ucapan terima kasih menggunakan pantun kebiasaannya digunakan dalam majlis rasmi. Contoh pantun untuk menyampaikan penghargaan ialah pisang emas di bawah belayar, masak sebiji di atas peti. Hutang emas boleh dibayar, hutang budi dibawa mati. Maksud bagi pantun ini ialah budi baik orang haruslah dikenang kerana budi bahasa tidak dapat dibayar dengan wang. Selain itu, pantun turut berperanan penting dalam adat istiadat orang Melayu. Contohnya seperti upacara merisik, pertunangan dan perkahwinan. Pantun dijadikan sebagai pembuka kata dan pembuka acara. Pantun yang dijadikan komunikasi antara dua pihak menjadi sangat unik dan tinggi nilainya. Contoh pantun ialah tepak sirih berisi pinang, susun sirih sebelum berkunjung, hati berkenan, tandang meminang, budaya dikelek, adat dijunjung. Maksud bagi pantun tersebut ialah kalau sudah berkenan pada seseorang, bolehlah menghantar rombongan meminang sesuai dengan adat dan budaya masyarakat. Untuk pengetahuan murid-murid juga, pada zaman dahulu pantun berperanan sebagai hiburan. Seperti yang kita sedia maklum, masyarakat pada zaman dahulu tidak mempunyai sebarang media hiburan seperti pada zaman sekarang. Pantun menjadi medium untuk masyarakat zaman dahulu berhibur melepaskan penat lelah bekerja seharian. Pantun digunakan untuk menimbulkan suasana riang ria kerana ada unsur-unsur jenaka diselitkan. Berikut ini merupakan contoh pantun jenaka. Rawa bangun, jalan berliku, penuh onak makanan badak. Gelak senyum rupa kakakku melihat nenek duduk berbedak. Murid-murid, jenis-jenis pantun Melayu adalah berdasarkan bentuk dan isinya. Secara umumnya, jenis pantun terbahagi kepada dua jenis utama iaitu pantun berkait dan tidak berkait. Pantun berkait ialah pantun empat kerat atau baris yang bertaut antara satu rangkap dengan rangkap yang lain. Pantun ini saling berkaitan antara bait pertama seterusnya sehingga bait penutup. Contoh pantun berkait ialah tanam pinang rapat-rapat, burung puyuh dapat berlari. Hidup ini biarlah berkat, ibu dan bapa kita sanjungi. Burung puyuh dapat berlari, tanam rapat pokok halia. Hidup ini hendaklah berbudi agar kita dipandang mulia. Terdapat perkaitan antara baris dua di antara rangkap satu dan rangkap dua pantun. Jenis pantun tidak berkait yang utama ialah A. Pantun dua kerat atau baris. Contoh, banyak udang, banyak garam, banyak orang, banyak ragam. Seterusnya, B. Pantun empat kerat atau baris. Contoh, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Untuk pengetahuan murid-murid, selain daripada dua contoh pantun yang cikgu lafazkan tadi, terdapat beberapa jenis pantun lagi iaitu pantun enam kerat, pantun lapan kerat, pantun sepuluh kerat dan pantun dua belas kerat. Jenis pantun yang paling popular dan banyak digunakan ialah pantun empat kerat. Baiklah murid-murid, setelah kita mempelajari maksud, ciri-ciri, jenis-jenis dan fungsi pantun, seterusnya kita akan belajar membina pantun empat kerat.
Seperti yang cikgu nyatakan tadi, serangkap pantun terdiri daripada dua bahagian iaitu pembayang dan maksud. Bagi pantun empat kerat, dua baris terawal ialah pembayang manakala dua baris terakhir pula ialah maksud pantun berkenaan. Antara ciri lain yang ada dalam sebuah pantun ialah pembayang mempunyai hubungan yang rapat dengan alam dan persekitaran. Pembayang memainkan peranan untuk memberikan persamaan bunyi atau rima kepada maksud. Pada bahagian maksud ini, terletaknya isi tersurat dan isi tersirat, iaitu apa yang hendak disampaikan dalam pantun tersebut. Rima pantun yang baik berakhir dengan AA bagi pantun dua kerat dan AB bagi pantun empat kerat. Selain daripada pembayang, maksud dan rima, pantun juga terikat dengan hukum suku katanya. Bagi pantun, suku kata untuk setiap baris ialah antara 8 hingga 12 suku kata sahaja. Mari lihat contoh ini. Dalam satu rangka pantun, empat kerat ada dua baris pembayang dan dua baris maksud. Baris pertama dan baris kedua adalah untuk pembayang pantun. Baris ketiga dan baris keempat adalah untuk maksud pantun. Langkah pertama ialah menulis maksud terlebih dahulu, iaitu baris ketiga dan keempat. Baris pertama, tempat kosong. Baris kedua, tempat kosong. Baris ketiga, jika kita rajin belajar. Baris keempat, tentu kita akan berjaya. Kemudian, murid-murid akan salin rima akhir pada baris pembayang, iaitu baris pertama dan baris kedua. Baris pertama, tempat kosong. Baris kedua, tempat kosong. Baris ketiga, jika kita rajin belajar. Baris keempat, tentu kita akan berjaya. Ingat, pembinaan pembayang haruslah berdasarkan alam sekitar atau flora dan fauna. Baris pertama, rima akhir haruslah berbunyi jar. Baris kedua, rima akhir berbunyi ya. Baris ketiga, jika kita rajin belajar. Baris keempat, tentu kita akan berjaya. Cikgu telah letakkan rima akhir agar mudah untuk kita fikirkan perkataan yang sesuai dan menepati rima AB. Mari kita cuba isikan kekosongan tersebut. Bunga kiambang segar menjalar, segar menjalar di tepi paya. Jika kita rajin belajar, tentu kita akan berjaya. Murid-murid, inilah hasil pantun yang berjaya kita bina pada kali ini. Ingat murid-murid, untuk membina pantun empat kerat atau baris perlu ada empat ciri ini. Yang pertama, pantun empat kerat mempunyai empat baris yang terdiri daripada maksud dan pembayang. Yang kedua, pastikan pembayang satu dan kedua mempunyai kesinambungan cerita. Yang ketiga, rima akhir pantun mesti menggunakan AB. Yang keempat, suku kata untuk setiap baris ialah antara 8 hingga 12 suku kata sahaja. Bagi mengukuhkan pemahaman murid-murid tentang topik hari ini, cikgu ada menyediakan latihan untuk kita jawab bersama-sama. Baca dan fahami kehendak soalan. Pilih pembayang yang betul untuk setiap pantun di bawah. Pembayang yang diberikan ialah 1. Ayam dan itik kejar-mengejar di tepi paya. 2. Petik seroja di Gunung Daik indah dipandang menghias laman. Yang ketiga, burung tempua terbang tinggi hinggap sebentar di pohon meranti. Yang keempat, gadis berbaju berjalur-jalur, senyum manis nampak bahagia.
Baiklah murid-murid, berikut pula merupakan maksud bagi pantun-pantun berikut. Murid dikehendaki memilih pembayang yang sesuai. Satu, tempat kosong, tempat kosong. Kita hendaklah rajin belajar agar berjaya di hari muka. Dua, tempat kosong, tempat kosong. Jika kita bersikap jujur, hidup kita dipandang mulia. Yang ketiga, tempat kosong, tempat kosong. Bergotong royong, amalan yang baik, kerja yang berat menjadi ringan. Empat, tempat kosong, tempat kosong. Orang tua disanjung tinggi, orang muda kita hormati. Baiklah, mari kita jawab latihan ini bersama-sama. Kita akan mulakan dengan mewarna rima akhir yang sama bunyi. Yang pertama, tempat kosong, tempat kosong. Kita hendaklah rajin belajar agar berjaya di hari muka. Rima akhir bagi pembayang berbunyi R dan K. Ingat murid-murid, rima pembayang haruslah sama bunyi dengan rima maksud, iaitu mengejar dan payah. Ayam dan itik kejar-mengejar, kejar-mengejar di tepi payah. Maka, pantun yang lengkap akan berbunyi, ayam dan itik kejar-mengejar, kejar-mengejar di tepi payah. Kita hendaklah rajin belajar agar berjaya di hari muka. Seronok bukan murid-murid? Mari kita teruskan. Baiklah, kita beralih kepada soalan yang kedua. Sama seperti tadi, kita akan carikan rima pembayang dan rima maksud yang sama bunyi. Dua, tempat kosong, tempat kosong. Jika kita bersikap jujur, hidup kita dipandang mulia. Kita warnakan rima akhir iaitu jujur dan ya. Maka, kita akan cari pula pembayang yang mempunyai bunyi yang sama iaitu berbunyi jur dan ya. Perkataan yang sesuai dengan rima akhir ini ialah lur dan bahagia, iaitu gadis berbaju berjalur-jalur sungguh manis tampak bahagia. Maka, pantunnya lengkap akan berbunyi, gadis berbaju berjalur-jalur sungguh manis tampak bahagia. Jika kita bersikap jujur, hidup kita dipandang mulia. Untuk soalan yang ketiga, kita akan mengulangi langkah yang sama. Mulakan dengan mencari rima pembayang dan maksud yang sama. Tiga, tempat kosong, tempat kosong. Bergotong royong, amalan yang baik, kerja yang berat menjadi ringan. Rima akhir maksud ialah I dan An. Rima akhir pembayang yang sama ialah cantik dan laman. Mari kita lafazkan pembayangnya. Petik seroja di Gunung Daik, indah dipandang menghias laman. Rima akhir pembayang sesuai dengan rima akhir maksud iaitu I dan An. Maka, pantun yang lengkap akan berbunyi, petik seroja di Gunung Daik, indah dipandang, menghias laman. Bergotong royong, amalan yang baik, kerja yang berat menjadi ringan. Seterusnya, soalan yang keempat. Tempat kosong, tempat kosong.
orang tua disanjung tinggi, orang muda kita hormati. Kita ulang langkah-langkah yang sama seperti tadi. Rima akhir bagi maksud ialah Ki dan I. Maka murid-murid hendaklah mencari rima akhir pembayang yang sama bunyi, iaitu tinggi dan meranti. Pembayang yang sesuai ialah burung tempua terbang tinggi, hinggap sebentar di pohon meranti. Hasil akhir pantun akan berbunyi, burung tempua terbang tinggi, hinggap sebentar di pohon meranti. Orang tua disanjung tinggi, orang muda kita hormati. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua murid-murid cikgu kerana berjaya melengkapkan keempat-empat pantun tersebut. Baiklah, untuk latihan pengukuhan, murid-murid diminta memadankan pembayang dan maksud agar menjadi satu pantun yang lengkap. Berikut merupakan paparan pembayang. 1. Pokok bakau tumbuh menjajar, tumbuh menjajar di tepi paya. 2. Pergi memancing ikan senohong, ikan dicuci tepi perigi. 3. Pagi-pagi mengangkat peti, peti dibawa ke tepi muara. Seterusnya pula merupakan paparan maksud. Hidup di dunia berbuat bakti kepada ibu, bapa dan saudara. Kalau kita rajin belajar, tentu kita akan berjaya. Jangan kita bercakap bohong, kelak kita akan dibenci. Murid-murid akan diberikan masa untuk melengkapkan paparan tersebut agar menjadi 3 rangkap pantun yang lengkap. Baiklah, mari kita semak jawapan bersama-sama. Bakau subur tumbuh berjajar, tumbuh berjajar di tepi paya. Kalau kita rajin belajar, tentu kita akan berjaya. Pergi memancing ikan senohong, ikan dicuci tepi perigi. Jangan kita bercakap bohong, kelak kita akan dibenci. Pagi-pagi mengangkat peti, peti dibawa ke tepi muara. Hidup di dunia berbuatlah bakti kepada ibu, bapa dan saudara. Tahniah murid-murid kerana berjaya melengkapkan latihan kali ini. Baiklah murid-murid, sebelum kita akhiri pelajaran kita pada hari ini, mari kita imbas kembali apa yang telah kita pelajari. Pada hari ini, kita telah belajar tentang maksud, ciri-ciri, jenis-jenis dan fungsi pantun. Seterusnya, kita telah pelajari langkah-langkah mencari pembayang dan maksud pantun dengan mudah. Hanya dengan menggunakan 4 langkah mudah, murid-murid dapat melengkapkan pantun yang sangat indah. Bunyi dan santun bahasanya. Ingat murid-murid, untuk membina pantun 4 kerat atau baris ini, perlu ada 4 ciri ini. Yang pertama, pantun 4 kerat mempunyai 4 baris yang terdiri daripada maksud dan pembayang. Yang kedua, pastikan pembayang 1 dan yang kedua mempunyai kesinambungan cerita. Yang ketiga, rima akhir pantun mesti menggunakan ABI. Dan yang keempat, suku kata untuk setiap baris ialah antara 8 hingga 12 suku kata sahaja. Cikgu berharap murid-murid akan terus menghargai pantun warisan budaya ini. Kita bukan sahaja harus bertindak sebagai penerus warisan budaya ini, malahan harus bertindak mempertahankan pantun agar tidak lapuk dek panas, tidak lekang dek hujan. Sekian sahaja pelajaran kita untuk kali ini. Burung serindit, burung tempua membuat sarang tepi perigi.
Terima kasih kepada semua. Di lain masa, ketemu lagi. Jumpa lagi.